mengikuti berita dari negeri di bawah Bayu pula teruskan saja bersama Jovinia yang telah bersedia di studio berita RTM Kota Kinabalu. Teruskan. Terima kasih Faris. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Si Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Sabah akan melaksanakan program keusahawanan baru bagi membantu masyarakat di negeri ini keluar daripada belenggu kemiskinan. Jelasnya setiap individu akan diberi geran keusahawanan sebanyak RM2,700 seorang sebagai suntikan modal untuk memulakan perniagaan bagi tempoh 24 bulan. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucapan penggulungan kementeriannya pada persidangan Dewan Undangan Negeri Sabah di Likas Kota Kinabalu. Sementara itu dalam ucapan penggulungan Menteri Pembangunan Perindustrian, Datuk Seri Panglima Raymond Tan Sukia berkata, cadangan pembinaan loji gas kepada cecair GTL di Taman Perindustrian Minyak dan Gas Pitang, SOGIP, mencecah nilai RM5 bilion, ringgit, mampu mewujudkan 5,000 peluang pekerjaan semasa pembinaan dan 1,000 pekerjaan selepas beroperasi. Sekiranya direalisasikan, loji berkenaan mampu menjadi medan industri petrokimia bertaraf dunia. Manakala dalam ucapan penggulungan Menteri Belia dan Sukan Dato Taufik Abu Bakar Titingan menyambut baik cadangan mewujudkan avenue belia bagi membangunkan potensi dan bakat belia di negeri ini. Katanya cadangan ADUN Bongawan Datuk Muhammad Alamin itu perlu diterokai pihak berkuasa tempatan PBT khususnya Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK dengan mengambil kira lokasi sesuai dan strategik ketika dilaksanakan. Sementara itu menyampaikan ucapan penggunaan Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Seri Panglima Haji Yahya Hussein menegaskan Jabatan Perkhidmatan Haiwan dan Perusahaan Ternak Sabah hanya mengeluarkan lesen untuk mengimport daging ayam dari loji-loji luar negara yang diluluskan Jabatan Veterina Malaysia dan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM jelasnya hanya loji-loji yang diperiksa secara berkala dan diluluskan oleh kedua-dua jabatan sahaja dibenarkan membawa masuk produk ayam daging dan produk berasaskan haiwan lain ke negeri ini ketika ini pengeluaran sebanyak 2.6 juta ekor ayam sebulan mencukupi untuk pasaran domestik Jawatan kuasa bagi menyamak status anak negeri kini sedang memperhalusi tafsiran status anak negeri di bawah pindaan enakmen tafsiran anak negeri bab 64 sebelum dibawa kepada kerajaan negeri untuk keputusan sewajarnya apabila semakan selesai dibuat. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nur berkata demikian ketika menyampaikan ucapan penggulungan kementeriannya pada persidangan Dewan Undangan Negeri Sabah di Likas, Kota Kinabalu. Sementara itu status pembinaan Institut Latihan Mahkamah Anak Negeri Sabah mencapai 95.95% .95 takat Mac lalu dan dijangka siap sepenuhnya pertengahan tahun ini. Manakala dalam ucapan penggulungan Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Sri Panglima masih dimanjun memberitahu Lembaga pelancongan Sabah LPS kini giat mempromosi daerah Semporna sebagai destinasi pelancongan pilihan melalui Regata Lepa, Museum Tun Sakaran, Bukit Tengkorak dan Taman Marin Tun Sakaran. Jelasnya, usaha itu berjaya meningkatkan jumlah kemasukan pelancong ke Semporna kepada 117,820 orang pada tahun 2015 berbanding 67,248 orang pada tahun 2014. Sementara itu dalam ucapan penggulungan, Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Radin Maleh berkata kadar kemiskinan negeri ini berjaya diturunkan sebanyak 50% dalam tempoh dua tahun bermula 2012 hingga 2014. Pada tahun 2014, paras kadar kemiskinan berada pada tahap 4.0% berbanding 8.1% pada 2012. Sehubungan itu, program pembangunan jangka pendek sederhana dan jangka panjang seperti Satu Azam, Message Ladang PPRT dan program bantuan rumah akan diteruskan dan dijangka mampu menurunkan secara signifikan kadar kemiskinan di negeri ini. Manakala dalam ucapan penggulungan Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat, Datuk Seringan Gubat memberitahu, kadar penembusan internet jalur lebar isi rumah negeri ini meningkat kepada 72.4% pada tahun 2015 berbanding 9.5% pada tahun 2008, sementara kadar penembusan internet jalur lebar isi rumah negara pada tahap 72.2%. Katanya tahun ini Sabah akan membina 21 lagi pusat internet Satu Malaysia (PI1M) dengan 85 PI1M dan 33 pusat e-desa sedia ada di seluruh negeri. Seramai 100 buruh asing dikesan tidak memiliki kad perakuan personal binaan atau kad hijau yang dikeluarkan Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB Sabah dalam operasi penguatkuasaan bersepadu anjuran CIDB Sabah di sebuah tapak binaan di Inanam. Menurut pengarah CIDB Sabah, Insinyur Sharifuddin Che Omar, operasi bersepadu anjuran CIDB Sabah ini melibatkan 35 anggota dari tujuh buah agensi termasuk Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK, Jabatan Imigresen, Jabatan Keselamatan dan Kesehatan, Jabatan Tenaga Kerja Sabah, Jabatan Kesehatan Negeri Sabah dan Akademi Binaan Malaysia. Bagi tujuan seksyen 33 iaitu kad personal binaan dan akitasi pada hari ini kita mendapati seramai kita telah membuat pemeriksaan seramai 136 uh, pekerja di tapak bina dan hasilnya kita dapati bahawa 100 uh, pekerja di tapak tidak mempunyai kad persenal binaan. Jadi CIDB akan mengambil tindakan untuk menyediakan kertas siasatan dan penyediaan bagi uh, tindakan proseding. Dalam operasi ini pihak imigresen mendapati 11 pekerja yang tidak mempunyai dokumen. Manakala DBKK mengeluarkan 8 kompaun kepada pihak arkitek dan pemaju projek pembinaan berkenaan kerana membina rumah kongsi tanpa kelulusan, tidak menyediakan bilik mandi dan tandas yang sempurna, membenarkan pekerja tinggal dalam bangunan yang dibina dan tidak menjaga kebersihan tapak beliau berharap pemain-pemain industri dapat mematuhi peraturan yang ditetapkan supaya kualiti dan tahap keselamatan serta kesihatan dalam industri pembinaan di Sabah dapat ditingkatkan. Menurutnya terdapat 1500 projek pembinaan yang sedang berjalan di Sabah. Manakala terdapat kira-kira 10500 kontraktor berdaftar dengan CIDB Sabah iaitu kedua tertinggi di negara ini selepas Selangor. Suruhanjaya Tenaga ST menyerbu dua lagi premis semalam dalam operasi penguatkuasaan pengekangan penggunaan elektrik secara curang selepas membuat enam serbuan kemarin yang melibatkan premis penyimpanan dingin beku dan ruang stor di penampang. Menurut Ketua Penguatkuasaan Suruhanjaya Tenaga Putrajaya, Ifah Hana Muluk, jika disabit kesalahan, pemilik premis boleh didakwa di bawah Seksyen 37 Kurungan 3 Akta Bekalan Elektrik 1990 Pindaan 2015 kerana mencuri elektrik mereka boleh dikenakan denda tidak kurang daripada RM20,000 dan tidak melebihi RM1 juta ringgit atau penjara tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya bagi kesalahan pertama dan denda tidak kurang daripada RM100,000 dan tidak melebihi RM5 juta ringgit atau penjara tidak lebih 10 tahun atau kedua-duanya bagi kesalahan kedua dan berikutnya. Beliau memberitahu demikian ketika ditemui media semasa operasi tersebut di Penampang. Operasi bersepadu ini julung kali diadakan tahun ini yang diketuai pegawai-pegawai dari Suruhanjaya Tenaga bersama sepasukan anggota serta polis bantuan Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB. Semua pemimpin pergerakan pemuda parti bersatu Sabah PBS di setiap cawangan dan bahagian di negeri ini diminta turun padang bertemu penduduk dan masyarakat di peringkat akar umbi khususnya di kawasan luar bandar. Ketua Pemuda PBS Sabah, Dato' Jack Jicolin Noitin, menegaskan selain berpeluang mengetahui masalah yang dihadapi para penduduk di kawasan tersebut, mereka juga dapat merapatkan hubungan antara pemimpin pergerakan pemuda PBS dengan penduduk setempat. Dan tujuan utama ialah untuk uh, mengenal lebih dekat lagi keadaan di akar umbi dan berusaha memperbaiki uh, apa atau di mana kami boleh uh, membantu bukan saja kepada penduduk tapi membantu kerajaan untuk menyampaikan maklumat-maklumat tentang program-program ataupun polisi kerajaan yang di mana mungkin uh, penduduk di, di Akar Umbi dapat uh, menikmatinya. Ya. Beliau menyatakan demikian ketika ditemui pemberita RTM selepas merasmikan program lawatan Muhibah dan Malam Bersatu di Penanggah Tongot yang disertai ekso pergerakan pemuda PBS Sabah. Mengenai lawatan ini Datuk Jack berkata ia bukanlah bertujuan bersaing dengan mana-mana parti komponen Barisan Nasional BN tetapi merupakan aktiviti yang disusun sepanjang tahun ini oleh Exco Pergerakan Pemuda PBS Sabah untuk menjelajah ke seluruh kawasan di negeri ini bagi bertemu ahli-ahli pergerakan pemuda dan para penduduk. Program ini adalah tepat pada masanya di mana kita seringkali diingatkan oleh kerajaan khususnya untuk melahirkan generasi muda ini sebagai bakalan kita ke arah apa ini melahirkan modal insan lawatan Muhibah ini merupakan lokasi keempat yang diadakan selepas melakukan pertemuan dengan ahli-ahli pemuda PBS di kawasan Bengkoka, Sugut dan Telupit Sementara itu, siri lawatan muhibah dan malam bersatu yang diadakan di Penangah Tongot, anjuran Exko Pergerakan Pemuda PBS Sabah berjaya mencapai objektifnya apabila beberapa program yang diatur mendapat sambutan menggalakkan daripada para penduduk khususnya golongan pelajar dan belia. Antara yang menjadi tumpuan adalah program ceramah dan motivasi pendidikan yang disertai para pelajar tingkatan 5 dan 6 SMK Penangah beberapa murid di sini yang telah mencapai uh, keputusan yang baik dalam peperiksaan yang lalu dan ini telah membawa nama uh, Kampung Pinangah ya, ke satu tahap yang saya rasa kita boleh berbangga dan ini juga menunjukkan yang kerajaan program kerajaan untuk membantu rakyat di Akarumbi dari segi pelajaran sampai ke Akarumbi dia ini untuk uh, membuka minda pelajar agar lebih uh, lebih tahu bagaimana untuk melanjutkan pelajaran selepas tamat menengah atas sini. Pada pandangan saya itu sangat baguslah sebab mereka ada usaha untuk membantu pelajar-pelajar di sini supaya melanjutkan pengajian ke lebih yang tinggi, lebih tinggi, tidak terhad di sini saja. Mengenai ceramah ini, usaha mereka datang sini sangat bagus dan dapat mendorong semua pelajar untuk lebih, lebih dapat berusaha lebih baik. turut pertandingan bola sepak Piala Ketua Pemuda PBS Sabah yang dimenangi pasukan Menangah A manakala tempat kedua dimenangi pasukan Boyot Inside FC. Sementara dalam pertandingan karaoke, Rusidah Joimin muncul juara sekaligus mewakili zon penangah ke pertandingan Sugandoi peringkat daerah Tongot. Hadiah para pemenang disampaikan dan disumbangkan oleh Datuk Jake Jikolin 19. Konvoi Prihatin Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Zon Sabah dengan kerjasama Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK, Polis Diraja Malaysia PDRM dan Jabatan Pertahanan Awam Jepam tiba di daerah Tawau pagi menyalurkan bantuan sumbangan kepada mangsa kebakaran di Kampung Titingan dan Kampung Habib Abdul Rahman Batu 2 Apas Tawau. Menurut pengarah Yadim Sabah, Haji Samin Yungki, konvoi kali ini menghantar bantuan sebanyak tiga lori berupa barangan keperluan untuk kegunaan mangsa kebakaran di kedua-dua kampung tersebut. Di samping itu, sumbangan wang sebanyak rm ringgit turut disalurkan oleh pihak Masjid Al-Kautar, Tanjung Aru, Kota Kinabalu. Bukan saja masjid, jawatan kuasa kampung, pemimpin-pemimpin, bahkan agensi kerajaan turun beramai-ramai. Polis, JEPAM, bomba, tentera ada di sini uh, pada masa ini. Dan inilah uh, sikap yang perlu kita tunjulkan. Setiap kali ada musibah, kita turun pada masa yang sepatutnya, secepat mungkin. Dan uh, saya berterima kasih kepada semua penyumbang yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu yang telah uh, menjayakan konvoy uh, prihatin uh, daripada Kota Kinabalu pada kali ini. Semoga Allah Subhanahu Taala akan meramati dan memberkati sumbangan kita yang tidak seberapa ini. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyampaikan bantuan beserta sumbangan kepada mangsa kebakaran di Masjid Habib Abdul Rahman, Batu Dua Jalan Apas, Tawau. Haji Samin berharap sumbangan kali ini dapat dimanfaatkan oleh mangsa kebakaran sambil menjadi medan jalinan ukuah antara semua walaupun berjauhan antara satu dengan yang lain. Pada Selasa, Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Abdul Rashid Harun mengerasmikan Majlis Pelepasan Konvoi Prihatin, Yadim, PDRM, DBKK, JEPAM di Ibu Pejabat Kontingen IPK Sabah, Kota Kinabalu. Seterusnya kita ikuti beberapa acara yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 9 pagi ini berlangsung seminar ekspedisi manusia dan biosfera Tenam 2016 di Hotel Grand Borneo Kota Kinabalu. Pada masa sama seminar perniagaan TM diadakan di River Park Hotel Porfe dan akhir sekali pada pukul 11.30 pagi majlis penutupan pameran expo pendidikan sempena program Mahrajan Ilmu Al-Quran Sabah 2016 berlangsung di Wisma Muiz Kota Kinabalu. Baik saudara, paparan itu mengakhiri bahan, bahan berita dari Sabah hari ini. Kita kembali kepada Faris di Angkasa Puri. Silakan.